Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali dalam update PRU 13 bersama dengan saya Hezri Yassin. Menurut laporan Malaysia Kini, bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan menggesa ahli politik berhenti menakutkan orang ramai dengan membuat kenyataan tentang kemungkinan tercetus ketegangan dan rusuhan kaum bila berlakunya pertukaran kerajaan dalam pilihan raya umum kali ini. Bercakap dalam forum berhubung peralihan kuasa yang aman dan lancar di sebuah hotel di Kuala Lumpur, Musa mengulas kenyataan terbaru oleh Ketua Wanita UMNO Syahrizad Jalil dan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Syahrizad sebelum ini dilaporkan membangkitkan peristiwa 13 Mei 1969 dalam ucapan dasarnya di Perhimpunan Agung Tahunan UMNO pada November tahun lalu. Sementara Mahathir pula baru-baru ini menulis di blog milik beliau bahawa pemimpin popular DAP Lim Kit Siang boleh merenggangkan hubungan kaum antara Melayu dan Cina dalam kempennya untuk mendapatkan gelang patah. Mantan Ahli Parlimen Tasik Gelugor, Datuk Seri Sharif Omar mengakui pengumuman muka baru sebagai calon pilihan raya umum ke-13 oleh UMNO Pulau Pinang boleh membawa kekalahan dan kehancuran Barisan Nasional. Beliau yang berbaju T-belang berseluar hitam ketika berucap di hadapan ribuan penyokong di pekarangan kediamannya di Pokok Macang di sini malam tadi kelihatan kecewa. Ini kerana beliau tidak disenaraikan sebagai calon BN menggantikan Tan Sri Nur Muhammad Yaakob yang digugurkan. Sebaliknya, memberikan mandat kepada Ketua Bahagian Tasik Gelugor, Syahbudin Yahya yang pernah mengalahkannya ketika pemilihan UMNO beberapa tahun lalu. Sharif yang juga mantan Timbalan Menteri Pertanian menegaskan kerusi tersebut sepatutnya menjadi miliknya semula setelah dipinjamkan atas saranan mantan Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi semasa menamakan Nur Muhammad Yaakob sebagai calon pada pilihan raya umum ke-12 lalu. Perhimpunan rakyat menunjukkan kata kita tidak puas hati dengan cara pemilihan calon untuk kita di sini. Badan perhimpunan yang kejam. Orang yang bekerja kita buang. Mana dia Jasmine Muhammad di luar? Mana dia? Mana dia? Dia menyuruh. Dia kerja setengah mati. Buang kawasan Sungai Dua. Dua-dua buang pun tak boleh menang. Baik sang. Lama punya orang mau. Sekarang pun tak boleh menang. Okey, tak boleh menang. Lama punya orang lapar, baru punya orang buka sekarang nampak. Lama punya orang banyak kerja sini. Mana boleh tu UMNO ke dalam dulu. Mari, kiri, kiri, kaki sang. Tak boleh dapat. Baru punya orang pun tak boleh dapat. Mari, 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 mari. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif sebenar.